Thai lah. Hi guys, saya on board. We have Frank. Muka dah biasa naik kapal memang macam ni. Muka dia nampak? Muka dia geram macam aku. Tak pernah bawa naik kapal. Penat aku berlakon. Assalamualaikum. Ini saya Yusuf. Dah apa? Ada apa tu? Ada apa dalam tu? Control room. Ya. Oh yeah. Yeah. Today, everyone on board, Frank, panglima semua. Tak payahlah fokus kamera saya. Malu ni. So, last time, Kasih tambah eh. Alah, macam saya macam. Ibu, Kata, duduk komander ibu. Ini komander ibu. Give a coordinate away. Oh, okay. Daripada ni kawan. So sekarang ni Pablo akan naik ni. KD weh. This is awesome weh. So sekarang ada dekat atas untuk kita promotekan. Check it out. Sekarang ni tengah berlayar ke tengah laut sampai tengah.